السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd dikasihi tuan imam pengerusi dan seluruh ahli jatan kuasa surau yang hadir pada malam ini para muslimin dan muslimat yang dirahmati lagi dikasihi sekalian alhamdulillah Pertama-tamanya marilah kita mengucapkan syukur kepada Allah Kerana pada malam ini kita diizinkan oleh Allah Untuk sama-sama kita berada dalam surau ini Selesai kita salat isyak dan salat tarawih Dan kemudian salat witir Kita duduk sebentar dalam satu majlis ilmu Yang disebut sebagai taman-taman syurga Dipenuhi dengan keberkatan di sisi Allah Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati kita semua dan menjadikan kita di kalangan hamba-hamba yang bertakwa. Hadirin sekalian, pejam celik, pejam celik, pejam celik dah 14 hari kita puasa. Masuk malam ni malam ke-15. Tuan-tuan, cepatnya masa berlalu. Ramadan makin hari meninggalkan kita. Cuma yang sepatut kita bermuhasabah kita kena check balik. Setelah kita lalui separuh daripada bulan Ramadan ini, bagaimanakah ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa tuan-tuan kita kena tanya soalan ni? Sebab kita tak tahu sama ada boleh ataupun tidak kita akan sampai Ramadan yang akan datang. Kita tak ada jaminan. Sama ada boleh hidup ataupun tidak. Ramadan yang kita akan lalui akan datang siapa yang malam ni dia boleh jamin dia boleh hidup Ramadan yang akan datang cuba kat tangan nak ambil nama sikit dah tak ada siapa boleh jamin sahabat-sahabat kita yang dulu tahun lepas ada yang salat tarawih bersama dengan kita yang berpuasa dengan kita tapi tahun ni mereka sudah tiada lagi yang ada hanyalah kita yang Allah pilih keizinan daripada Allah untuk masuk Ramadan pada kali ini mudah-mudahan Ramadan yang kita lalui pada tahun ini adalah Ramadan yang terbaik untuk kita Muslimin dan Muslimat dan Mati Allah sekalian yang keduanya bagaimana kita nak mencapai objektif yang Allah Ta'ala gariskan tujuan di antara diwajibkan berpuasa la'allakum tatakun Mudah-mudahan bila kamu keluar daripada Ramadan ni Kamu menjadi manusia yang benar-benar takwa kepada Allah Tuan-tuan Ini objektif yang ingin kita capai Maka malam ni insyaAllah Tajuk kita ialah berkaitan dengan kedahsyatan Ramadan Sebab apa kita bincang benda ni? Sebab kita nak bagi semangat balik Nak menyuntik kekuatan balik Setelah separuh bulan puasa Ramadan ni ada sebahagian kita ni mungkin kadang-kadang dah lemah tahu lemah eh payah nak translate dah dah dia dah letih dia tak larat dah sampai separuh Ramadan ni hari pertama hari kedua Ramadan dia semangat tapi bila masuk hari yang ke-15 hari yang ke-14 ni dia macam kurang semangat dah letih dah Tuan -tuan. padahal kita jauh lagi perjalanan ada separuh lagi Ramadan Nah, nak capai objektif la'allakum tattaqun. Bukan setakat Ramadan, lepas Ramadan pun kita nak jadi manusia yang benar-benar takwa pada Allah. Sebab tu penting sifat istiqamah. Istiqamah ni penting. Sebab tu sifat istiqamah ni dah bukan senang untuk kita capai. Cuma saya teringatlah tuan-tuan. Duk renung, tengok rupa-rupanya sifat istiqamah ni ada pada siapa tuan-tuan? Saya si duk tengok duk renung rupa-rupanya sifat istiqamah ni ada pada orang isak rokok. Tuan. Tuan tak perasan tak? Cuba tuan tengok tengok tuan. Nah, dua sifat terpuji bagi orang isak rokok. Tuan. Ni bukan orang isak rokok sini ni tempat lain. Tapi dekat-dekat sini jugalah Tuan. Tuan tak perasan? Orang isak rokok ni tuan nak ceritanya walaupun harga rokok ni tiap-tiap tahun makin lama makin mahal. Dia tak akan turun ni harga dia. Tiap-tiap tahun akan nama akan naik harga dia, harga rokok. Tapi dia tetap istiqamah dia beli juga rokok tu. Tentu Yang kedua, tentu ha, wajib tentu Dia tetap beli. Kadang-kadang tu -kadang duduk tengok kotak rokok tu dah, macam-macam gambar dia. Kita tengok pun takut. Tapi dia tetap istiqamah, dia beli juga rokok tu. Ah, ha, dah, sifat terpuji bagi orang Isa Oka Hak sepatut kita contohi tuan Sifat istiqamah Yang kedua Apa dia sifat terpuji bagi orang Isa Oka Ukhwah Tak perasan tuan-tuan uhuh, dia cukup hebat tuan duduk tengok Dia duduk dekat Stesen bas Kan Dia tunggu stesen bas tak Tuan-tuan perasan Ada seorang tu datang Duduk tepi dia Bang Rokok sebatang bang Minta wakok tak kenal apa orang sebelah dia Dia pun bagi Ambil lah rokok sebatang Lepas dia minta rokok sebatang Dia kata apa? Bang Lighter dia lighter lighter Eh minta lighter pula Tak dia minta rokok Lepas tu dia kata Saya tak ada lighter ni Tapi macam mana nak buat? Rokok saya tengah isap ni hidup lagi ni Dia cumbu tu tuan tu. Rokok hidup dengan rokok tak hidup Dia cumbu Ini ukhwah Tuan tuan tu, tu. Dua sifat terpuji bagi orang Isap rokok sifat ini sepatut ada pada bulan Ramadan istiqamah tuan jangan salah faham pula tuan Ini bukan puji ni perli tuan. dah <laughs> dia kata ustaz puji dah perli tuan. istiqamah ni penting Ramadan nak jadi manusia yang bertakwa kena ada sifat istiqamah tuan saya duk teringat ada satu masjid tuan saya tak, tak tak, sebutlah nama masjid tu dah ada satu masjid ni bila lepas Ramadan kita datang masjid tu kalau tuan-tuan nampak dekat depan pintu masuk dia dia pasang satu banner besar banner dia dia tulis apa tuan-tuan mencari orang-orang yang hilang dia tulis kita duk tengok ingat tu imam kena colek tu bila kena colek rupa-rupanya dia cari jemaah masjid yang bulan ramadhan hari tu datang lepas ramadhan hilang eh dia siap tulis banner tu kan Ha, itu dah. istiqamah dalam mencapai seperti mana yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Baik. Muslimin dan muslimat dermati Allah. Maka tajuk kita malam ni tentang kedahsyatan Ramadan. Tuan-tuan, Ramadan ni dia tak sama dengan bulan-bulan lain. Yang pertama Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Nabi kata iza kanat awwalu lailatin minar ramadan. Nabi kata bila masuk sahaja permulaan malam Ramadan ni malam yang ke-15 dah dah masa mula-mula masuk Ramadan tu Nabi kata sufidat syaitin syaitan-syaitan diikat ha, nah, tu hebatnya Ramadan sebab tu kita tengok Ramadan ni orang boleh buat ibadat pada Allah datang masjid ramai-ramai berbanding dengan bulan-bulan lain Sampai tahap Boleh bangun subuh Awal lagi bangun Bulan lain Subuh pun tak terkejut nah, Kena ngolek subuh gajah Tahu subuh gajah Paling teruk Subuh dinosaur Tahu <tuluh> tak <tuluh> Bulan lain Tapi Ramadan Orang boleh bangun awal Berkat daripada Kedahsyatan Ramadan Sufidat syayatin Syaitan diikat Ramadan Orang tunggu waktu maghrib Tahu <tuluh> tak bukan setakat tunggu hapa pula waktu masuk waktu maghrib pukul berapa tuan tiap-tiap hari ingat hari ni maghrib pukul berapa oh tentu tuan Ramadhan tak ada pada bulan bulan lain ni istimewa Ramadhan syaitan diikat yang kedua kata Nabi wa ghulliqat abwabun nar Allah kunci pintu-pintu neraka Allah tutup wa futihat abwabul abu jannah lalu dibuka seluah-luahnya pintu syurga lalu malaikat memanggil wanada munadi malaikat menyeru Waya ya khair wahai orang-orang yang melakukan kebaikan akbil buatlah kebaikan Ramadan ni kita kena buat banyak-banyak kebaikan bagi sedekah bantu pakai miskin dah belanja orang makan minum buka puasa malaikat menyuruh suruh buat baik dalam Ramadan ni Waya ya baghil Wahai orang-orang yang melakukan kejahatan Aksir Berhentilah Jangan buat maksiat Berhenti buat dosa Ramadan ni Kenapa tuan-tuan? Kata malaikat Walillahi utaqa'u minan nar Bagi Allah Ta'ala itu Ada hamba-hambanya Yang dibebaskan daripada azab api neraka Wazalika fi kulli laylah Demikian itulah pada tiap-tiap malam Ramadan Tuan-tuan Dahsyatnya Ramadan ni Tiap-tiap malam ada senarai nama yang Allah bebaskan mereka itu daripada azab api neraka termasuklah malam ni malam yang ke-15 ni tuan-tuan saya doakan mudah-mudahan yang ada di hadapan saya ni tersenarai di antara nama yang dibebaskan daripada api neraka tuan-tuan sebab ini kemuliaan Ramadan tuan-tuan tak ada pada bulan bulan lain Cuma yang jadi masalahnya Kita tak tahu Senarai nama siapa dia yang Allah bebaskan Kalau tahu senang Tak ah, Malam ni malam kelima belas Siapa dia pula Ah Senarai nama yang Allah bebaskan Tiba-tiba pengurusi surah diumum InsyaAllah Lepas tazkirah ni Kita akan tampar di papan kenyataan Sepuluh orang senarai nama Yang dibebaskan daripada api neraka Oh tuan-tuan Misalnya contoh kalau tahu Tak tak ada api tazkirah tuan-tuan cabut hari dah tuan-tuan pergi tengok kat papan kenyataan tengok nama tuan-tuan ada tak tengok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 akhir sekali tengok nak tengok nama dia ada Haji Mak ada Haji Mak sini ha, ni Haji Mak lain dah tak bukan Haji Mak sini nama dia ada oh seronok tu dah tak malam ke lima belah nama dia ada dibebaskan daripada api neraka seronok lah tuan, -tuan seronok tiba-tiba keesokan harinya tak mari dah surau dah seminggu tak mari Ejek surau telefon warna Haji Mak lama tak mari sehat ke tak? sehat Alhamdulillah dah warna lama tak mari dah hamba ahli syurga tak mari lah dah ambil salam contoh kalau tahu dah ini kemuliaan Ramadhan ni Allah bebaskan hamba-hambanya daripada azab api neraka hebat Ramadan tu dah itu yang pertama. Baik. Kemudian yang kedua. Di antara Ramadan ni juga disebut oleh Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nabi kata, Man sama Ramadan imanan wahtisaban. Siapa yang puasa Ramadan penuh iman. Wahtisaban. Dia mengharapkan ganjaran pahala daripada Allah. Maksudnya dia puasa ni ikhlas. Dah selama dia puasa ni walaupun letih penat dia puasa dah eh tuan-tuan ingat puasa ni senang ke? susah tu da. dah tak? dah lah sebulan bukan sehari sebulan puasa tak? tahan lapar dahaga penat letih kena molek pula kerja waktu pagi sampai waktu petang tak? kena bangun awal pula 4.30 pagi orang perempuan kena bangun awal pula tak? tiap-tiap hari eh penat tuan-tuan puasa ni letih lah pula hari tu puasa tak bangun sahur. Tentu pernah tak dalam sebulan tu ada sekali tak bangun sahur. Bangun-bangun orang -bangun azan dah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah. Tak dan minum air. Tahu tak dan? Berbayang tak selik dah. Tak sempat nak minum air setitik pun. Tak. Tapi oleh kerana ikhlas dia kerana Allah. Aku puasa jugalah. Walaupun tak bangun sahur, diikhlas. Tak, mengharapkan keredaan Allah. Dia puasa. Sampai Sapa pukul 12 tengah hari perut dibunyi dah. Krik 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 minta makan, minta minum. Dia kata apa? Sabarlah sikit lagi, sikit lagi. Tuan, -tuan dipujuk hati dia ni. Taat pada perintah Allah walaupun penat haus letih dia dia puasa tahan sampai dekat nak maghrib sampai dekat nak maghrib tu duduk depan sirat Bandung TS Limau tunggu Tok Bila azang warna Tok Bila tak azang lagi ni warna lambat sangat Tok Bila azang lagi ni no. ke Tok Bila makan dulu masalah Tok Bila no. padahal perut dia lapar kan tunggu punya tunggu punya tunggu Tok Bila sebut A saja dua gelas dia minum padahal Tok Bila kata A test test mai test test mic dia bahan dua gelas dah ha, tuan-tuan nak cerita puasa ni payah susah puasa ni tapi orang yang ikhlas kerana Allah Nabi kata ghufira lahu bidzambi Allah taala akan gugurkan dosa-dosa yang terdahulu untuk dia maknanya dia keluar daripada bulan Ramadan dalam keadaan dosanya diampunkan oleh Allah oi hebat Ramadan tu dah kita ni dosa banyak tu kan banyak dosa kita ni dosa hak kemarin yang kita buat kita tak ingat dah minggu lepas yang kita buat dosa lupa dah dosa kita ni tapi berkat Ramadan Allah gugurkan dosa-dosa kita tu dah. Ini kehebatan kedahsyatan Ramadan. Jangan sia-siakan waktu yang Allah kurniakan kepada kita. Baik tuan-tuan, yang ketiga. Disebut oleh Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Nabi kata asyam wal Quran yushpaani li abdi yaumil qiyamah. Nabi kata puasa yang kita duk buat ni, duk makan tahan lapar dahaga ni, dia akan datang pada hari kiamat dia akan beri syafaat itu nah, hebatnya syafaat puasa sehinggalah kata Nabi yakulusiam puasa ni bercakap di hadapan Allah ayyurab manak tuhut ta'am wahai Tuhan dia ni tak makan tak minum kerana aku wasyahwatu bin nahar dia duduk tahan awal nafsunya pada siang hari Lalu puasa menyatakan fasyaq fihi wahai Tuhan berilah syafaat pada dia. Tuan-tuan, amalan puasa ni boleh beri syafaat di hari kiamat. Besar kelebihan ni. Kalau anak kita puasa, anak kita dapat syafaat. Mak ayah kita puasa, mak ayah kita dapat syafaat. Syafaat puasa di hari kiamat. Eh besar punya ganjaran pahala. Ah ha? syafaat daripada orang yang berpuasa. Contoh tuan-tuan Kita termasuk di kalangan ahli neraka Syafa'ab daripada puasa ni Kita boleh bebas daripada azab api neraka Tu hebatnya syafa'ab Tuan-tuan Bagi siapa? Mereka yang berpuasa Kemudian kata Nabi Wal-Quran Quran pun Datang pada hari kiamat Lalu berkata Ya'kulul Quran Manaktuhun naumi bil-layli Wahat Tuhan Dia tak tidur malam kerana aku duk sibuk baca Quran penat letih pun dibaca Quran fashafi'ni fihi wahai tuhan berilah syafaat pada dia Quran pun beri syafaat di hari kiamat ni ya, tuan-tuan besar kelebihan ni sebab tu Ramadan ni ya tuan-tuan paling-paling kurang bacalah Quran jangan kita duk harung Ramadan ni dalam keadaan kita tak baca Quran nak paling-paling kurang sehari satu juzuk Al-Quran eh banyak ustaz satu juzuk tak dok, dok dam satu juzuk ha, kalau dok dam separuh juzuk pun nak edang juga separuh juzuk hmm, satu satu muka surat pun jadilah dah sebut setara mana pun bacalah sikit satu muka surat ayat Quran Pung, nak edang juga satu muka surat separuh muka surat separuh muka surat pun nak edang juga hmm, satu ayat pun jadilah dah satu ayat dibuka Quran dibaca A'udzu <tuh -tuh> billahi Bismillahirrahmanirrahim Alif, Lam, mim. Sadaqallahul adzim eh, Teruk benar satu ayat tu dah, dah? Okay lah, daripada tak baca langsung dah okeylah lah Tak boleh satu ayat Terjuruk Allah Oh, bahasa tu dah Ramadan dia tak boleh baca quran Tuan-tuan nak harap mula apa lagi baca quran Tu Iqra'ul Quran Bacalah Quran kata Nabi Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi Kerana Quran dia da akan datang pada hari kiamat Dia akan beri syafa'an Tuan-tuan kalau dapat syafa'an Quran Banyakkan baca Quran Syafa'an Pertolongan, bantuan di hari kiamat Tuan-tuan Muslimin dan muslimat dirahmati Allah Kemudian Yang Yang ketiga Sikit lagi tuan-tuan Nak habis dah, nak mendarat dah Sikit lagi Baik yang ketiga Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, salah satu la turaddu da'watahum. Nabi kata ada tiga golongan manusia yang mereka ini tidak akan ditolak doa mereka. Tiga golongan. Yang pertama kata Nabi as-saim hatta yuftir. Orang yang berpuasa sehingga dia berbuka puasa dia. Tuan-tuan, Ramadan yang kita lalui ini jangan tinggal doa. Nah, kerana doa orang yang berpuasa ni makbul diterima oleh Allah. Sampai tahap kata Nabi, ya rafa'ahu Allah fawqa al-ghamam. Allah Taala mengangkat doa orang yang berpuasa sampai ke awan. Wa tuftahu laha abwabus sama' sehingga dibuka pintu-pintu langit bagi mereka yang berpuasa lalu berdoa pada Allah. Hebatnya doa orang yang berpuasa. Sampai dibuka pintu-pintu langit. Sebab tu jangan malas nak berdoa ni kadang-kadang malah nak berdoa dah doa 10 minit nak buka puasa Angkatlah tangan berdoa pada Allah ni angkat tangan pun malah Tok tangan tak puha ya mu nak mu nak bagi-bagi tak nak bagi sudah oh entah tak sungguh doa ada kena molek pula doa hak sama ya dan doa hak sama pula hari tu dia malah nak doa dia kata ya Allah macam biasa amin Tuan Tuan, dia, dia, order kopi O macam kedai tertarik Tuan Tuan, doa Tuan Tuan Doa, rugi orang yang tak berdoa saat dia berpuasa Kerana doa orang puasa ni mustajab di sisi Allah Ta'ala Kemudian tak akhir Tuan Habis dah, akhir dah Tuan Tuan, last Baik Yang terakhir, hak ni yang paling besar sekali Yang dijanjikan oleh Nabi Kepada siapa? Mereka yang berpuasa Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari inna fi jannah baban sesungguhnya dalam syurga itu ada satu pintu kata Nabi yuqalulahu ar-rayyan pintu syurga tu namanya ar-rayyan tuan-tuan ar-rayyan ni salah satu daripada nama pintu syurga sebab tu kalau tuan-tuan ada anak letaklah nama arrayyan dah rayyan rayyan tuan-tuan biasa orang letak nama anak rayyan kan dah ini salah satu daripada nama pintu syurga sedap nama dia Muhammad Yusuf ar -rayan. Oh sedap dah Ni letak nama anak pelik-pelik Nak sebut pun payah Dia letak nama anaknya orang putih Dah Orang tu leberang ya Dah Elizabeth Norma Di Costo Oh payuh dah Nak sebut payah lah. Letak nama pelik-pelik macam-macam tu dah Saya duduk tengok nama nama anak tu dah Dia orang letak nama anak Ada seorang tu dia letak nama anak dia Batman Aku tak percaya you dah. Rupa rupanya nama ayah dia Superman. Dia nak bagi release tu Batman bin Superman nak bagi sedak tu dia. Oh macam-macam doa dah. Nama diletak pada anak dia. Baik. Baik dah. Maka Nabi sebut dalam hadis ada salah satu daripada pintu syurga tu namanya Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimun yaumil qiyamah. Yang akan masuk dalam pintu ni Hanya orang-orang yang berpuasa pada hari kiamat nanti Saya doakanlah mudah-mudahan Yang ada di hadapan saya ni Tak termasuk di antara Yang dimasukkan dalam pintu syurga ar-rayan Kemudian Nabi sebut dalam hadis Malaikat memanggil pada hari kiamat Aina sa'imun Manakah orang yang berpuasa Mana dia orang yang puasa ni Lalu kata Nabi Fayaqumun Lalu orang berpuasa berdiri Dah. Kita puasa ni akan berdiri pada hari kiamat lalu masuk dalam pintu ni. Bila mereka masuk faiza dakhalu aghliq. Bila dia masuk dikunci pintu ni selama-lamanya berada dalam syurga ar rayah Ini yang dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka yang yang berpuasa. Waktu kita puasa penat, letih, tak larat tu dah. Eh, tentu ingat datang surau ni senang ke? Ha? Dah dah buka puasa tiga pinggang tadi. Dah nak datang surah bukan senang. Dah. Punya kenyang perut nak datang. Eh payah tu da. Datang juga toteh toteh duk berjalan. Jalan kaki. Kaki pula gau. Tu Sabarnya tahan sakit tahan ni berdenyut-denyut tu da. Datang ke surau solat isyak solat tarawih. Dah. Patu tazkirah kuliah pula. Balik ke rumah pula jalan kaki toteh toteh duk berjalan. Sampai di rumah ambil minyak urut urut kaki. Dah apa urut kaki? Lama sangat ustaz kuliah. Tuan. Dah, punya sabar dalam taat pada perintah Allah. Penghujungnya apa dia? Allah janjikan syurga untuk dia. Tuan, -tuan sabarlah. Ah ha, dalam kita taat pada perintah Allah mudah-mudahan apa yang dijanjikan oleh Nabi ni sallallahu wa alaihi wasallam ini dapat kita ada anugerahkan pada hari kiamat nanti muslimin dan muslimat dalam mati Allah saya rasa cukup sekadar untuk alam ni aku liqaw hadah wa astagfirullahaladzili walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh